Selamat datang ya murid-murid. Okay, hari ini kita akan belajar tentang tanah. Okay, itu topik yang nombor 9, topik unit 9, bentuk bumi. Alright. Okay, kita akan lihat apakah tanah-tanah yang terdapat di bumi. Ini ialah tanah kebun. Okay. Kandungan, nanti kita akan lihat apakah kandungan tanah kebun. Ini ialah tanah liat. Okey. Tanah liat. Ini ialah tanah pasir. Okey. Hari ini kita akan lihat apakah kandungan tanah kebun. Okey. Cikgu ambil dua sudu. Sekarang kita lihat apakah kandungan tanah kebun. Okay, kita gunakan untuk lihat dengan terang, kita gunakan magnifying glass atau kanta pembesar. Okay, ini ialah kanta pembesar. Ini ialah kandungan dalam tanah kebun. Okay, sekarang kita lihat apakah kandungan dalam tanah kebun. Ranting-ranting kayu atau daun-daun yang kering yang dah reput. Okey. Lepas tu kita ada yang ini. Nah, yang ini ialah ranting. Okey. Nah, ini ranting. Ranting. Lepas tu kita ada ini ialah batu-batu, dan yang ini pasir. Okey, pasir. Okey, batu-batu kecil. Ini ialah batu-batu kecil. Ini ialah batu-batu kecil. Nah, ini batu kecil, ini batu besar, batu besar. Ini ialah daun-daun kayu, ranting. Okey. Alright. Kadangkala kita boleh jumpa juga benda-benda atau haiwan-haiwan kecil yang telah mati dan reput. Dekat sini cikgu tak nampak ya, tak ada. Tapi biasa dekat dalam tanah kebun ni biasa ada haiwan-haiwan yang telah mati dan yang reput. Okey. Alright. Ini ialah tanah liat. Okay, tanah liat. Tanah dia sangat halus. Okey.
ini ialah tanah liat. Okey, dalam tanah liat yang kita ada ni. Ini ialah batu-batu yang kecil, batu-batu dengan tanah-tanah yang tanah, butiran tanah. Dan yang ini ialah butiran tanah yang halus. Okey, dalam tanah liat. Batu, Ini ialah kandungan tanah liat. Okey, yang ini ialah tanah pasir. Okey, kita lihat sekarang kandungan dalam tanah pasir. Okey, kita asingkan benda-benda dalam tanah pasir. Di tanah pasir hanya ada ini ialah batu-batu kecil. Okey, dan yang ini ialah butiran pasir. Okey.